okay, I got me fun. Today, saya dalam kereta ni, sama Ahmad belakang, Kak Long, and then we have Happy and me dekat depan. Where we want to go? Dia nak pergi bercuti. Salah cerita sekolah ni kan, dia nak pergi bercuti lah, relax ke minda sekejap, ya. So, kita nak cuti ke mana ni? Stay tuned. Bye-bye, Mari Milo. Hola. Sekarang kita dekat Arden Hill nak makan lunch. Kita nak makan dulu ni. Ini sinting dan nasi ada ayam goreng and then telur. Harga ni RM1 lebih. So murah. Nah, ayam goreng 2 pedas. Resort. Alhamdulillah dah sampai. So here is our house. Okay, kat sini kita beli yang rumah putih ni satu je. So kita akan share 3 orang sibling in here. And here is rumah kampung. And kat sini ada kolam renang. Wah, dia macam dekat luar negara, babe. Alamak. So here is the view. So beautiful. The scenery. Oh my god. Yeah. Rumah tipi-tipi. Okay, jadi ni bilik kita. Okay, bilik kita masuk. Okay, hi, assalamualaikum. Nampak tak? Dia tinggi ya, dia punya atap. Dia punya, apa tu, estetik lah. Estetik lah, sedimental. Di sini kita ada katil. Ada 2 orang, siapa yang tengah couple kan. Last week lah. Dia kecil je. Kat sini dia macam bagi, ni batu aja. Ha, dia macam tak barang lah. Okay, kat sini kita tempat duduk lah santai. Here we have like dia punya tea, benda dia bagi tu. Nescafe. Ada kettle. Then here is TV. Ada kipas. Aircon. Okay, and then here is toilet. Dia bagi jugalah shampoo kan. Lepas tu dengan sabun semua. Ada water heater juga. Lepas tu dekat tepi ni ada tulislah eagle, dia punya pelukis. I think ni macam orang-orang indigenous ke panggil kan? Orang asli kot. Ah, macam tu lah kan, Indian cat. Dia punya lukisan tu. House track, mountains, fish, river. Kami yang 59. Wagon house, okay? Kat wagon. This is the view! Sekarang kita nak buat house tour. Bellwagon 29. As you masuk, dua katil, aircon, ada astro. Astro and then here the toilet. Coffee table and here ada tingkap piala. Hello. Okay, so hi korang. Sekarang kita dah kemas-kemas barang and kita sampai dekat interview rumah sendiri. Okay, so sekarang ni, kat sini ruang ni kosong kan? Pantry kat sini. Kita dah bawa lah sikit-sikit makan kan. So why don't kita susu kat sini boleh nampak lebih menarik. Pergi makan malam. Right. This is the kedai. Yeah. Your Iberian Resort. Okay. Itu je dah. Okay, so makan yang sama.
kita pun kita sekolah bayar. Okey, siapa yang nak datang ke Kampung Pasir Panjang boleh datang ke kedai Warung Balah. Sedap. Udang besar-besar. Jom kita balik. So right now is at sekarang ni 11:30 malam. Okay, sebenarnya Fen dah rasa sangat ngantuk, very tired. So I think that's all for today. Okay, nanti kita sambung untuk the next day pula. Okay, good night.